Alright, so kita akan masuk last part of chapter 4, which is mechanical energy and its conservation. Okay, so saya dah ajar apa itu kinetic energy, apa itu gravitational potential energy. Okay, so in the last part, so saya nak hubung kaitkan between kinetic energy and potential energy. Okay, so ingat lagi tak apa yang dimasukkan dengan conservation of mechanical energy? Okay, so conservation of mechanical energy, their principle state that energy is always conserved, means that energy can be convert from one state to another state, but it cannot be create or destroy, which is dia tak boleh dimusnahkan ataupun ditukarkan. Okay, so dia boleh diubah daripada satu bentuk energi kepada bentuk energi yang lain, which is kalau nak senang faham, means that the total energy dia mestilah sama daripada awal hingga ke akhir bagi sesuatu sistem. Alright, so means that kalau sesuatu objek tu dia punya kinetic energy, the total of kinetic and potential energy dia mestilah sama dalam apa-apa jua keadaan objek tersebut. Okay, so from these principles, we can conclude that the total energy adalah bersamaan dengan kinetic energy tambah dengan potential energy, which is energy ni, total energy dia mesti tambah between kinetic dan juga potential energy. Okay, so awak boleh consider satu objek ni yang dijatuhkan daripada satu aras ketinggian, dijatuhkan ke tanah ataupun ground. Okay, pada satu ketinggian A, dia mempunyai satu ketinggian, kita panggil dia sebagai Y. Okay, dalam keadaan A, dia punya kinetic energy dia adalah sama dengan kosong. Kenapa kosong? Sebabnya dia mesti dalam keadaan rest, dia tidak bergerak. Okay, tapi dia mempunyai satu nilai potential energy sebab dia mempunyai ketinggian. So, dalam keadaan ini, kinetic energy kosong, potential energy adalah sama dengan mg y. Okay, so the total energy dia adalah kinetic tambah potential. Dia dapat total energy, kita panggil dia sebagai EA. Apabila bola ni ataupun objek ni mula bergerak, okay, so kita consider dia berada pada keadaan B. Okay, B ni mungkin berada di tengah-tengah laluan. Okay, so bila dia berada pada tengah laluan, so dia still ada velocity untuk dia still terus jatuh ke bawah. So dia ada satu nilai kinetic energy which is sama dengan half mv square. Dan juga dia ada potential energy sebab dia still berada pada satu paras ketinggian. So ketinggian dia adalah sama dengan mg y. Okay, so the total energy dekat B adalah kinetic energy tambah dengan potential energy. Okay, pada keadaan C kinetic energy ada satu kinetic energy, bukan kosong, which is sebelum dia stop. Okay, so dia adalah satu energy, ada half mv square. Potential energy dia adalah sama dengan kosong sebab dia dalam pada paras ground. Okay, so H dia sama dengan kosong. Alright, so total energy adalah kinetic tambah potential, dapat total energy pada keadaan C. Okay, so the total energy ataupun bukan nak total, the energy dekat kawasan A, kawasan B dan juga kawasan C, dia mestilah sama. Which is, for example, dekat A, dia punya energy adalah 10 joule. Okay, dekat B, dia mesti jugalah 10 joule. Dan dekat C, dia total energy juga mestilah 10 joule. Dia tak boleh dekat ni 10, dekat sini 20 joule. Kat sini 30 joule. So, nilai dia tak sama kan? So, dia tidak boleh berlaku. Okay, so dia punya energy dalam semua keadaan ini, dia punya energy mestilah sama. Kalau kat sini 10 dan 10. Okay, faham tak? So, ini adalah apa yang cuba disampaikan oleh principle of conservation of energy. Okay, so consider object 1 kg sliding down a frictionless rail. Okay, so we know that principle of energy E1, E2 sama dengan E3 dan juga E4. Maksudnya dalam keadaan 1,
Energi dalam keadaan 2, energi dalam keadaan 3 dan keadaan 4 mestilah sama. Okey, dalam keadaan 1 dia ada kinetik dan juga potential sebab dia dah mula bergerak dengan 8 meter per second. So total energi dia adalah sama 130. Dalam keadaan 2, dia punya velocity dah berubah jadi 10. So kinetik dekat 2 tambah dengan potential energy kat 2 still dapat 130 juga. Dalam keadaan 3, velocity dia juga dah berubah jadi 12. Tapi hash dia dah jadi semakin kurang 5.92. But the total energy pun still sama 130 joule. Okay, sama juga dalam keadaan 4. Velocity dia semakin increase. But the value of hash is 0. Okay. But the total energy still same, which is 130 joule. Okay, so kita boleh conclude that E1 sama dengan E2 sama dengan E3 dan juga sama dengan E4. Alright, so tengok example 5.6. If the original height of the rod in figure is Y1 3 meter, so asal 3 meter. So, calculate the speed when it has fallen to 1 meter above the ground. So, dia nak tahu speed dekat kawasan B. Okay, kita tulis ini A, ini B. Okay, so dekat kawasan A, dia punya velocity 0 and ketinggian dia adalah 3. So, energy A sama dengan energy B. So, kinetic A plus potential energy A sama dengan kinetic B tambah potential energy B. Okay. So, sebabnya objek sama, kita boleh potong M sebenarnya. Sebab mass dia adalah sama. Okay. V dekat A sama dengan Z 0. YA adalah sama dengan 3 meter. VB ni yang kita, VB ada 6.3. VB ni tak tahu. 6.3. Okay, VB tak tahu. Y ni sama dengan, ni kalau kat sini 3, ni 1 meter. So, sama dengan 1. Okay. So, boleh, ni tak tahu. Ni semua dah potong. Y ni tahu. Okay, so nanti kita boleh cari. Okay. Kita boleh cari V dekat B. Simplify, dia akan jadi 39.2 and then square root, kita dapat V dekat B adalah sama dengan 6.3 meter per second. Okay, our 2.5 kg durian falls from a tree with a height of 30 meter. Okay, so tinggian dia adalah 30 meter. Durian ni 2.5 kg. Height dia adalah 30 meter. The energy before it falls. Okay, so sebelum dia jatuh, dia hanyalah ada potential energy before it falls. So means that it's still in stationary state. So energy kat situ adalah sama dengan potential energy sama dengan mg h. So sama dengan 2.5 times 9.81 times dengan 30 meter. So awak akan dapat 735 joule. So the velocity when it drops 20 meter. So dia dah drop 20 meter means that daripada ground, so means that daripada ground dia hanyalah 10 meter. So velocity, so EA adalah sama dengan EB. EB ni adalah di mana dia adalah 20 meter dah drop. So sama dengan kat EB kita ada kinetic energy sama dengan half mv square tambah dengan mgh. EA ni kita dah dapat ni 735. So setengah darab dengan 2.5
darab V square kita nak cari darab dengan 2.5 darab dengan 9.81 darab dengan 10. So solvekan, awak akan dapat nilai V sama dengan 19.8 meter per second. And C pula, the velocity when it hits the ground. Maksudnya bila dia jatuh dekat lantai tu. So awak boleh ambil bila dekat ground ni. Okay, so U dia sama dengan kosong, dia hanya ada kinetic energy. So EA boleh sama dengan EC. EA sama dengan 735. EC dia hanya ada half darab dengan 2.5 darab dengan V square. So awak dapat velocity bila dia nak jatuh tu. So tekan kalkulator dapat 24.25 meter per second. Boleh? Okay, next. Saya nak tunjuk a 9 kg block of orange slide from rest down a frictionless incline. Okay, so dia tanya speed of the block before it reach point A. So dia tanya V dekat sini. Okay, so kalau kita tengok ini keadaan 1, ni adalah keadaan 2, nanti ni adalah keadaan 3. Okay, so dekat keadaan yang pertama, apa yang energi apa yang kita ada? Kita hanya ada potential energy. Okay, sebab apa? Dekat first starting dia adalah dalam keadaan rest. So dia punya velocity tu adalah kosong. So dekat keadaan 1 adalah sama dengan mgh, which is 9 darab 9.81 darab dengan 5, awak dapat 441.5 joule. Okay, and then dalam keadaan dekat A, U dia adalah sama dengan kosong, dia hanya adalah kinetik, ada kinetic energy. So E1 sama dengan E2. E1 kita dah dapat 441.5. E2 adalah sama dengan half mv square. So masukkan M 9 kg, awak akan dapat the value of velocity. So awak akan dapat 9.9 meter per second. Alright, yang kedua, yang B. What is the coefficient of kinetic friction of the surface from A to B? Maksudnya dia tanya kinetic coefficient apabila objek tu bergerak daripada A ke B. Alright. So awak ingat lagi the work done is equal to change of kinetic energy. Betul? Change of kinetic energy sama dengan kinetic final minus kinetic initial. Okay, kinetic final bila dia dekat sini dia berada keadaan U V sama dengan 0. So kat sini dia punya U kita dah dapat 9.9. Okay, so final velocity kosong. So dia jadi kosong sama dengan half darab dengan 9 V square 9.9 kuasa 2, awak akan dapat negatif 441.045 joule. Itu adalah work done. Okay, so kalau awak tengok objek ni dia bergerak daripada point A ke point B. Okay, tak ada force yang menolak dia, tapi dia ada satu frictional force arah ke sini. And then ni adalah dia punya displacement sebab dia bergerak ke kanan. Kita juga boleh tulis work adalah sama dengan Fs cos theta, which is F kita tak tahu, S kita tahu, S cos F ke kiri, displacement ke kanan. So cos 180, cos 180 sama dengan negatif 1. So sama dengan negatif Fs. Alright. So W ni adalah sama dengan negatif F adalah sama dengan mu K N darab dengan S. Mu kita nak cari, N boleh cari, S kita tahu. N ni adalah bersamaan dengan weight, betul? Sebab N adalah number force sama dengan weight. Okay, so sama dengan mg. So W kita dah dapat negatif 441. Mu kita nak cari, N kita boleh cari,
S pun kita dah tahu 19. So awak boleh dapat the value of mu adalah sama dengan 0.26. Okay, so boleh try. Dapat tak 0.26? Alright, so this question pun please try at your home. So yang ini pun saya tak nak sentuh, boleh try buat kat rumah. Okay, so I want to go to last part of this chapter, which is power. Okay, so kita dah belajar work done, kita dah belajar kinetic energy, gravitational force. So kat chapter 3 kita dah belajar force. Okay, so power. Power atau bahasa Melayu dia adalah kuasa. Kalau work tadi kita panggil dia punya unit adalah joule. Untuk power, unit bagi power adalah sama dengan watt. Okay, so power ni kita define dia sebagai the time taken to do work can be short or long. Okay, so power adalah bersamaan dengan change of work divided dengan time. Work divide dengan time taken. Okay, so work kita tahu adalah bersamaan dengan F darab S. Okay. Okay, so differentiate Fs, kita akan dapat F ds over dt, which is ds dt ni adalah sama dengan F v. So power juga kita boleh tulis dia sebagai P sama dengan F v, selain daripada work over time. Okay, so power ni juga in general kita boleh kata dia sebagai the rate of energy transferred. Okay, so kita boleh tulis juga sebagai P sama dengan dE over dt. Okay, so the SI unit bagi power adalah watt ataupun joule per second. Kenapa joule per second? Energy adalah joule, time adalah second. So that's why dia akan dapat joule per second. Okay, another unit for power juga kita boleh panggil sebagai kilowatt. 1 kilowatt adalah bersamaan dengan 1000 watt. And then efficiency of machine. Okay, so efficiency of machine ni kita boleh calculate keberkesanan sesuatu mesin ni dengan menggunakan efficiency equation, which is kita boleh kira dengan berdasarkan power out divide dengan power in times dengan 100%. So kita boleh dapat dia punya efficiency dalam bentuk per percentage. Ataupun kalau tak tahu dia punya the value of power, kita boleh calculate juga in term of dia punya energy. So kita calculate energy out divide dengan energy in times dengan 100%. Okay, so for example, exercise 5.6. Okay, so a girl consume 8.5 times 10 power of 6 joule. Okay, so this is the value of work of energy per day while maintaining a constant weight. What is the average power she produce? So in a day. So satu hari adalah kita ada 24 jam. So 24 jam ni darabkanlah dengan satu hari 4 jam darab dengan second, dapat second. So 8.4 times 10 power of 6 divide dengan 24 jam darab dengan 1 jam 60 minit darab dengan 60 saat. So awak dapat dia punya power. Okay, so boleh try exercise 5.6 number 2 dekat rumah. Okay, I think that's all for this topic. So if you have any question, you can ask me. Okay, thanks. That's all. Thank you.